Here for my purpose, everyone wishing that I stopped all the worship. Big money deals, but it's not really worth it. Don't call me a material person. Abang main taik, dek. Abang keluar daripada rumah terus kena ngap. Oh, 3-4-5 tahun saja. Jaga diri baik-baik. Abang tak dapat teruskan perjuangan Rob ni. Kita jumpa semula sempurna nanti. Perjuangan. Bukan, bukan. Perundingan. Kejujuran. Ingat tu kejujuran. Otak kau letak kat mana, Mat? Mestikan perut, kan? Kau tak payahlah nak buat muka pasi. Rambut kau dah lah macam bulu hidung. Nak je aku sumbat mulut kau dekat exhaust. Takpelah, Mat. Kita kubur lain-lain, bukan?